Okay, so hari ni kita nak sambung 5.2. Okay, chapter ni sangat penting. Empat kali tu. Selalu keluar soalan SPM, semiconductor diode. Selalu sangat. Soalan AC selalu keluar. Okay, basically ini dalam charger handphone kamu. Ada benda-benda ni. Kalau kamu boleh kenal, yang ni apa? Transformer. Ah, pandai. Transformer. Oh, ada kat bawah tu eh. Ah, so ada transformer. Lepas tu ada capacitor. Lepas tu ada rectifier. Kamu nampak ni? Ni rectifier. Ah, ni rectifier. Jadi kamu dah belajar transformer, betul? Sekarang yang kamu belum belajar ialah kapasitor, belum kan? Ya. Kita tunjuk diode, ada satu lagi. Rectifier belum. Dan lepas tu kamu kena belajar pasal diode. Ada di sini diode. Mana diode tak? Ah, nampak? Ini kamu cucuk handphone kamu untuk charge tu. Output USB. So dalam charger kamu, benda ni lah kamu akan belajar. Jadi kamu dah belajar transformer. Sekarang kamu akan belajar diode. Lepas tu kamu akan belajar tentang function of capacitor as rectifier. Macam tu. Dalam bab ni lah kamu nak kena belajar ni. Okay, so dalam bab ni kita akan masuk semiconductor diode. Okey, dalam bab ni dia banyak sikit yang kamu kena tahu. Ialah pertama pertama yang kamu kena tahu ialah diode. What is diode? Kamu kena tahu meaning ataupun function dia. Fungsi diode tu sebagai apa? Lepas tu simbol. Okey. Yang kedua, kamu kena belajar tentang forward bias. Pernah dengar tak forward bias ataupun reverse bias? Tidak. Tak pernah. Okey, sekaranglah kita dengar. Lepas tu kamu kena belajar semiconductor diode. Oh, sebelum tu, type of diode ni. Kamu kena belajar P-type dengan N-type diode. Apa dia? P-type, N-type diode. Lepas kamu belajar tentang semiconductor diode, kamu perlu belajar diode as rectifier. Semua benda baru kan? Tak pernah dengar kan? Diode as rectifier ni dia ada, kamu akan jumpa nanti, ialah full wave rectifier dengan half wave rectifier. Yang ni guna 4 diode. Yang ni guna 2 diode. Okay, jom kita tengok yang pertama. Okey, jadi function utama diode ni ialah ini, convert alternating current into direct current. Jadi kalau kamu ada, okey, kalau kamu kan tahu kan, daripada pencawang elektrik masuk ke rumah kamu ialah AC current, betul? Betul. Betul. Okey, AC current kan, kita dah belajar transformer sebelum ni kan? Okey, daripada AC current ni, handphone kamu dia perlukan DC current. Jadi macam mana kita nak convert AC pergi DC? Transformer. Maka kita gunalah alat yang bernama diode. Okey. So diode ni fungsi dia ialah convert AC to DC ataupun allow
allows current to flow in one direction. Ah, dia hanya allow current to flow, tebal sangat tu pensel. Allow current to flow in one direction. Okay, boleh. Ini fungsi diode. Sama ada convert AC to DC ataupun allow current to flow in one direction. Okay. Jadi kita tengok simbol diode. Kamu tengok ni. Dia macam seolah-olah ini ialah play. Ini ialah pause kan? Okay, jadi bila current lalu daripada sini, dia jumpa play. Play boleh jalan kan? Play. Play. Dia pun jalan. Okay. Kalau, oh dia lag eh. Kamu nampak lambat sikit. Okay, bila kalau current lalu daripada katod ni. Current lalu daripada katod. Okay, dia jumpa pause. Bila dia jumpa pause, dia akan terhalang. Boleh? Sebab itulah dia hanya allow current in one direction. Kalau current tu lalu dari anode sahaja. Okey, itu ialah diode. Okey, kita tengok apakah perbezaan, apa dia sebenarnya semiconductor ni. Kamu pernah dengar kan insulator, conductor dan ada semiconductor. Okey. Makna semiconductor ni ialah material that has electrical conductivity that is between that of a conductor and insulator. Maksudnya electrical conductivity dia berada di tengah-tengah insulator dan conductor. Macam tu. Okay, karakteristik dia, dia akan bertindak sebagai insulator kalau berada di room temperature. Okay, dan dia akan menjadi good electrical conductivity at high temperature. Bila high temperature baru dia akan mengalirkan elektrik, ya? Yeah? Boleh? Boleh. Okay, jom kita tengok band structure. Comparison between energy gap in insulator, semiconductor and conductor. Okay, band ni seolah-olah macam jambatan, ya? Yeah? Jambatan. Jambatan untuk apa? Jambatan, okey, kita bawah ni warna biru ni ialah valence band. Atas ni ialah conduction band. Ataupun bahasa Melayu dia bawah ni adalah jalur valence. Atas ni adalah jalur konduksi. Tak silap saya, salah. Masa salah pula. Okey, so apa ya? Okey, kat tengah-tengah ni ada jambatan. Kalau kita tengok, insulator, jambatan dia besar. Betul? Semiconductor kecil. Conductor. Okey, manakala di conductor, jambatan dia tu overlap. Okey. Jambatan ni, fungsi dia ialah untuk membenarkan elektron lalu. Okey, sebab apa? Bila elektron tu boleh lalu, maka ada elektrik kan? Betul? Ya, betul. Okey. Jadi, untuk insulator, kita tengok insulator. Sekarang ni, elektron ni dia nak lalu pergi sini. Tetapi, jambatan dia terlampau besar. Betul? Macam mana elektron ni, macam mana elektron ni nak lalu jambatan ni sebenarnya? Dia perlukan apa? Energi. Thank you. Energy. Jadi energy, dia perlu dapatkan energy untuk travel jambatan yang besar ni. Malangnya energy tu tak cukup tinggi kan. Jadi elektron ini tak mampu pergi ke conduction band. Sebab itulah insulator tidak mampu mengalirkan elektrik. Faham? Faham. Faham eh? Okay, and then. Sekejap eh. Saya punya charger laptop ni gila. Okay. Kita tengok dulu conductor. Conductor dia tak ada jejambatan dia tu beroverlap. Bila overlap, senang tak elektron tu lalu? Bila dia dapat energy.
So, senang sangat kan. Jadi sebab itulah conduction konduktor ni senang mengalirkan arus elektrik. Okay, so, sekarang kita tengok semiconductor. Okay, semiconductor. Kalau kamu tengok kat sini. Ya. Mira mau tanya soalan, sir. Apa Mira? Overlap tu apa, sir? Overlap tu bertindih. Oh, okay, sir. Overlap ni bertindih. Bertindih. Okay. Sekarang kita tengok semiconductor. Bila elektron, kamu nampak tak ni? Has good electrical conductivity at high temperature. Bila at high temperature, elektron ni dia akan gain enough energy untuk dia lompat daripada valence band pergi ke conduction band. Jadi elektron ni dia boleh lompat. Maka lompatan tu boleh menyebabkan dia mengalir kan. Bila dia mengalir, dia pun jadilah good electric, dia boleh jadi electrical conductivity. Dia boleh jadi conductor. Okay, pada suhu biasa, at low temperature, elektron ni tak mampu, tak ada energy untuk naik ke atas kan. Tak boleh pergi rumah conduction band. Sir. Ha. Apa energinya, sir? Energy dia adalah heat energy. Okay, energy dia boleh pelbagai tat. Sama ada kita connect dia dengan bateri atau kita connect dia dengan bateri boleh. Dia dapat energy daripada bateri, dia dapat voltage. Ataupun kita boleh guna cahaya matahari, foton daripada matahari. Cahaya foton daripada matahari menyebabkan elektron ni gain energy untuk dia lompat ke atas. Boleh? Boleh, sir. Basically setiap konduktor dia ada band gap value yang tersendiri. Jadi contohlah kalau pernah dengar titanium dioxide, dia punya value of energy gap adalah 3.2 electron volt. Jadi elektron tu perlu gain 3.2 electron volt untuk meloncatkan elektron tu daripada valence band pergi ke conduction band. Boleh? So, memang tak ada cara ke untuk kasih kecil dia punya gap tu? Oh, boleh. Okay, thank you Amira Hafiza. Okay, ada cara untuk kita kecilkan 3.2 ni adalah dengan kita masukkan impurities. Kita banyak belajar lepas ni. Bila kita masuk impurities, kita panggil dia sebagai doping process. Doping process ni adalah fungsinya untuk tunekan energy gap ni. Kamu akan jumpa energy gap ataupun nama dia ialah band gap. Okay, jom kita masuk. Ini ialah doping. Thank you. Soalan tu memang bagus. Okay, apakah doping? Doping ni is a process of adding a small impurities to a semiconductor. Maknanya, okay, a pure semiconductor ialah contohnya silikon. Silikon ni dia ada 4 valence electron. Kamu belajar dalam kimia, betul? Ada 4 valence electron kan? Okay. Okay, kita pergi dulu pentavalent. Okay. Untuk kita jadikan dia sebagai N-type semiconductor, kita perlu masukkan atom yang mempunyai pentavalent valence electron. Maknanya dia ada 5 valence electron. Okey, contohnya macam mana saya nak ambil ni? Copy dulu. Senang kita. Oh, tak.
Kita ambil ni. Boleh tak? Copy. Sekejap eh. Saya nak betul ke? Okey, apa contoh pentavalent? Apa contoh pentavalent atom? Ingat tak? Ingat tak? Tak ingat. Tak ingat. Tak tahu sih. Tak tahu. Okey, contoh pentavalent atom ialah antimoni, fosforus ataupun arsenik. Okey, ini untuk jadikan sebagai N-type. Kenapa panggil pentavalent tu? Apa benda? Kenapa dia panggil pentavalent? Sebab dia ada 5 valence elektron. Oh. Okey. Okey, contoh ada silikon sini. Kita masukkan atom fosforus. Fosforus. Okey, fosforus ni dia ada dia ada apa? Dia ada 5 kan? Jadi dia pair dengan sini, pair sini, pair sini, pair sini, ada lebih satu sini. Jadi contohlah ada silikon lagi sini. Silikon 1 2 3 4. Sekarang ni ada satu elektron yang tidak berpair, betul? Ni. Betul. Ni. Ada kita panggil kamu panggil sebagai lone pair kan kalau di kimia betul? Yes. Okey, jadi bila dia ada free elektron, kita panggil dia sebagai n-type semiconductor. Jadi kamu tengok ni, role doping material, dia sebagai atom penderma. Dia sebagai atom penderma, dia boleh mendermakan elektron. Okey, konsepnya ialah okey, sabar dulu. Dan majority charge carrier dia ialah elektron lah sebab elektron lagi banyak kan. Bayangkan sini ada elektron lebih, sini ada elektron lebih. Lepas tu ada lagi contohnya fosfor di sini kan. Ada lagi sini, sini ada lagi elektron lebih. Kan, jadi majority charge dia ialah free elektron. Manakala minority charge carrier dia ialah hole. Okey, apa dia hole? Okey, jom kita tengok konsep elektron dan hole ni. Izu nak tulisan saja. Kejap eh. Okey, apa macam mana konsep macam mana konsep elektron dengan hole ni ialah bermasalah benda ni. Macam ni kan. Okey, konsep dia ialah macam ni. Sabar sebesarkan kamu tak nampak ni. Okey, konsep dia macam ni, korang. Okey, apabila elektron itu terkeluar daripada okey, bayangkan ini kan, elektron ni dia dah terkeluar. Dia terkeluar, okey, kita bayangkan kita connectkan voltmeter lah ataupun ammeter. Okey. Di sini apabila okey kita connectkan ini dengan bateri, dia nak dapat tenaga. Macam ni litar dia. Okey, apa yang berlaku ialah elektron bila kita on bateri ni, elektron ni akan gain energy, betul macam saya cakap tadi kan? Ya. Yeah. Okey, bila elektron ni terkeluar daripada rumah dia, bila elektron okey contoh bila elektron ni terkeluar daripada rumah dia sebab dia dah lompat ke conduction band, apa yang berlaku dalam kotak tu? Kosong kan? Dia terkeluar kan? Jadi elektron tu dah berada di luar, dia tinggal satu ruang kosong. Okay, dia tinggal satu ruang kosong. Jadi elektron ni dia bercharge negatif. Maka hole, inilah kita panggil dia sebagai hole, dia kosong, dia hole.
inilah kita panggil, ini bercharge positif. Apa yang berlaku ialah elektron dari sini akan masuk ke sini. Kita panggil dia sebagai elektron hopping, loncatan elektron. Apa yang berlaku, elektron tu masuk ke dalam ruang kosong ni. Apa yang tinggal di tempat yang sini? Mestilah. Kosong. Mestilah. Kosong. Mestilah hole kan? Sebab dia dah keluar dari rumah dia, sini ada hole pula. Jadi sini ada pula elektron, ada hole. Jadi elektron ni lompat ke hole sini. Lompat ke hole sini kan? Oh, main lompat-lompat lah ni se. Dia lompat-lompat. Lepas tu tinggalkan hole sini. Lepas tu kamu nampak sini ada elektron pula, dia lompat sini. Kamu nampak tak the series of loncatan tu? Jadi kamu nampak flow of elektron pergi ke sana kan? Maka flow of current akan pergi ke belah sana. Flow of current. Maka adalah flow of current. Macam tu konsep dia dalam dalam semiconductor diode. Okay, boleh? Di mana tu flow of current? Sedadam. Macam ni Yahya. Kalau elektron tu dia bergerak ke sana kan? Nampak tak dia pergi ke sana? Jadi current akan pergi ke sana lah, melawan arah elektron tu. Oh, macam galvanometer tu. Ya. Yeah. Okey, boleh setakat ni? Boleh. Dia boleh lompat kalau ada energi je kan, sir? Betul, dia ada energi sahaja dia boleh lompat. Kalau tak, dia tak akan mengalirkan elektrik. Ya? Yeah? Boleh? Oh, sir. Tengoklah kan tadi tu yang apa ada forbidden band apa semua tu kan, sir? Ha. Oh. Yang ni dia akan ikut yang ni lah, yang tengah-tengah ni. Semiconductor. Boleh? Boleh, sir. Okey, lagi satu ialah kalau tadi pentavalent, sekarang ialah trivalent. Okey, trivalent ialah dia mempunyai tiga valence elektron. Okey, contohnya boron, aluminium, gallium, indium. Okey, sama konsepnya juga, kita ada atom silikon. Okey, kita ada atom silikon. Kita tambah boron lah contoh, boron. Boron ni dia ada tiga sahaja. Satu, dua, tiga. Sekarang, satu ni akan tak ada pair lah kan? Okay, sir. Ya. Yeah. Contoh lah sini boron sini. Lepas tu sini silikon. Satu, dua, tiga, empat. Sekarang ni kamu nampak ada lone pair dekat tengah-tengah tu. Okey, sekarang maksudnya dia adalah sebagai dia punya role of doping material, dia adalah sebagai receiver sebab dia ada hole. Hole kan menerima elektron. Jadi dia ialah receiver. And then majority charge dia ialah, kalau tadi lebih elektron, sekarang dia lebih hole lah. Bayangkan ada hole kat sini, lepas tu sini ada hole lagi, ada banyak macam hole, ada banyak hole. Jadi dia punya majority charge carrier ialah hole. Manakala minority charge carrier dia ialah free electron. Boleh? Sir, silikon tu dari mana, sir? Silikon tu ialah pure semiconductor. Oh, memang adalah. Memang. Sebab tu, kamu nampak maksud doping ni ialah a process of adding small amount of impurities to a semiconductor. So silikon ni pure semiconductor, dia 4 valence elektron, dia paling pure. Okay. So kamu tahu solar cell yang atas bumbung rumah tu? Yes, sir. Yang tu lah dia guna silikon lah, semiconductor. Oh. Ya, yeah. Ni lah N type dengan P type semiconductor. Okay, apabila kita gabungkan N type dengan P type semiconductor, kita panggil dia sebagai semiconductor diode. Okey, kamu sekarang anode plus, cathode plus, mana p-type, mana n-type semiconductor? Agak-agak anode ke cathode p-type, n-type? Anode p-type. Anode p-type. N-type. P-type. Okay, jom kita tengok. Okay.
Semiconductor diode is allow current to flow through in one direction only. How? Macam mana? Okay, P type dia ialah positive hole, maka dia N type ke P type? P. P type kan? Mestilah P type, dan nama pun P type. Tak apa-apa tak kan? Okay, N type dia ada negatif elektron banyak. Okay. Okay, sekarang ni kita akan tengok tentang forward bias. Okay, apa beza? Okay, dalam lepas ni kamu kena tahu tentang depletion layer. Okay, jom kita tengok. Okay, kamu kena tahu konsep apa makna depletion layer ni. Depletion layer ni ialah apabila kamu gabungkan P-type dengan N-type semiconductor, dia ada ruang di tengah-tengah ni. Dia ada ruang di tengah-tengah ni, kita panggil dia sebagai depletion layer. Bahasa Melayu dia saya tak tahu. Depletion layer. Okay, ruang yang di mana dia ada neutral charge. Maksudnya kalau ada 6 positif charge, ada 6 negatif charge. Jadi dia cancel each other. And then dia poor conductor of electricity. And then konsep yang lagi kamu kena tahu, the wider the depletion layer, no current flow. Maksudnya lagi besar depletion layer, lagi susahlah untuk elektron tu lalu jambatan tu. Depletion layer ni macam jambatan juga. Okay, jom kita tengok forward bias. Apa dia forward bias? Ni forward bias. Okay, forward bias. Yang ni gambar aja dia lebih ni lah. Okey, apa syarat forward bias ialah positive terminal ataupun anode of diode dia connect dengan positive terminal of battery. Cathode diode akan connect dengan negative terminal of battery. Okey, jadi current boleh flow. Macam mana current boleh flow? Okey, kalau kamu kita tahu kan tadi N-type dia banyak positive charge kan? Betul tak? Ya. Yeah. Kalau saya laju cakap tahu. Okey, sekarang kita ada N-type, ini depletion layer, P-type. N-type, P-type. Okey, di N-type banyak apa? Elektron, betul? Betul. Yes, sir. Okay, banyak elektron. Di P type banyak hole. Kita buat. Ya. Yeah. Okay, banyak hole. Banyak hole, banyak hole, banyak hole, banyak hole. Di depletion layer pula, dia sama. Contoh elektron 3, hole 3. Okay, apabila kamu connect N type dengan negatif, P type dengan positif, okey, ini kita panggil dia sebagai forward bias. Apa yang berlaku ialah, ini kan positive terminal. Ini kan positive terminal. Okey, positive terminal ni dia akan attract elektron ke hole? Elektron. Elektron. Maka elektron tu sorry, sekejap eh. Okey, boleh dah sambung. Okey, apa yang berlaku ialah positif terminal ni dia akan tarik elektron tu ke sana. Dan ini negatif terminal. Negatif terminal akan attract hole kan? Betul? Betul. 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 Jadi hole tu akan tarik, tertarik ke sana. Maka senanglah untuk dia flow, betul? Kenapa dua sisi? Kenapa apa? Kenapa dua, macam dia flow dua kali? Yalah, kanan ke kiri. Hole pergi ke negative terminal. Ni seolah-olah flow of current. Elektron pergi ke positive terminal. Sebab itu, current flow dari positif pergi ke negatif kan? Sebab hole tu yang ke negative terminal. Boleh? Oh. Ha, sekarang elektron
dia bergerak dari negative terminal ni pergi ke positive terminal. Sebab tu selama ni orang cakap flow of current against the flow of electron. Inilah sebab dia. Hole tu yang akan tertarik ke negatif. Maka itulah flow of current ke sana. Daripada positif pergi ke negatif. Boleh? Oh, boleh sir. Dah terjawab selama 17 tahun hidup. Ya, nak? Yang positif tu dia carry current lah sir. Gitu yang mana? Sir? Positif kiri kanan? Yang ni kah yang ini? Yang hole tu. Ha, dia akan daripada daripada kanan ni dia pergi ke ketok ni. Itu ke soalan kamu, Ana? Yes, jadi yang itulah yang carry current kan? Betul, dia akan carry current. Betul. So, apa yang berlaku dekat depletion layer? Depletion layer ni, bila hole ke sana, elektron ke sana, depletion layer ni makin narrow kan? Makin kecil. Okay, dia makin narrow. Sebab itulah, okay, bila dia narrow, kamu rasa elektron ni senang ke susah untuk dia lalu? Senang. Pandai. Jadi resisten di sini semakin berkurang. Tapi sir, macam mana kita mahu tentukan dia narrow ke tidak? Macam mana kita mahu tahu? Kita boleh ukur dia. Sabar. Guna apa sir? Ukur dia kita kena guna alat yang advance sikit lah. Dalam syllabus tak ada, tapi sir terang je lah kat kamu. Yes sir. Okay, graf semiconductor diode, dia akan jadi macam ni. Macam ni. Okay, makin kecil sini ke sini, maka makin kecil kamu punya depletion layer tu. Ataupun setiap bahan ada depletion layer tersendiri. Okay, boleh? Kita nak ajarlah graf ni. Nanti kamu pening. Okay, jadi kamu tengok sini penjelasan dia. N-type semiconductor is connected to negative dry cell. P-type ke positif. Depletion layer is narrow. Resistance diode decrease. Macam saya explain tadi kan? And then current will flow but will light up. Okay, faham setakat ni forward bias? Faham, sir. Faham. Yes. Okay, sekarang kita pergi reverse bias. Reverse bias pula. Positif anode untuk diode, dia connect dengan negative terminal. Dia terbalik macam tadi. Okay, jom kita lukis. Okay. Kita ada tadi N-type. Depletion layer. P-type. Okay, dia connect, kalau tadi forward bias N-type dengan negatif kan? Untuk reverse bias, N-type positif, P-type negatif. Okay, sekarang N-type ada banyak apa? Banyak elektron. Ya ni banyak hole. Ya ini tengah-tengah sama rata kan? Neutral. Neutral. Elektron 3 hole. Okey. Kalau kamu tengok sekarang ni, ini positif terminal. Ini elektron ni kan charge negatif. Elektron ni akan tertarik ke tepi. Betul? Betul. Elektron tu dia tertarik ke tepi. Copy kat bawah ni. Paste. Okay, sekarang bila elektron tu tertarik ke tepi. Elektron tertarik ke tepi kan. Jadi sekarang ni elektron ni dia tertarik ke positif terminal. Maka dia ke tepi. Apa jadi dekat depletion layer ni? Makin besar. Makin besar. Hole pula dia tertarik dengan negatif ni. Dia pun tertarik kat sini. Wider. Dia pun tertarik kat sini kan. So depletion layer ni kan dia ada hole dengan elektron juga. Elektron dengan hole ni pun tertarik juga. Dia pun tertarik juga di sini. Di tengah dia. Hole. Lepas tu elektron.
Apa yang berlaku kepada depletion layer? Makin besar, sir. Ah, pandai. Become bigger. Bila dia bigger, elektron boleh senang nak lalu ke susah nak lalu? Susah, susah. No current flow, no current flow. Susah nak lalu kan? Maka resistance dia makin higher. Ya, resistance dia makin higher. Maka current tidak boleh lalu. No current flow. Boleh? Ni kan reverse. Ya, ni reverse bias. Kita tengok ni. N-type semiconductor is connected to the positive dry cell. Depletion layer is wide sebab makin besar. Dia tertarik ke tepi kan? Tadi saya explain kan? Jadi resistant diode increases. Jadi no current flow but will not light up. Okay, faham tentang konsep reverse bias dengan forward bias? Faham, sir. Alhamdulillah. Ya, si Mira ada. Ano, kan tadi saya cakap kan depletion layernya kan makin wide. Jadi dia susah untuk lalu. Ha. Kan dia susah untuk lalu. Jadi kenapa no current flow? Bukannya sikit sejak current flow-nya. Kenapa langsung tiada? Okay, thank you Amira Hafiza. Okay, soalan Amira ialah macam mana tadi? Macam mana current nak lalu? Kan saya cakap tadi, dia susah sejak untuk lalu, bukan dia nak boleh lalu langsung. Jadi kenapa current flow-nya langsung tiada? Okay, sebenarnya betul. Kalau, okay, saya teranglah graf tu ya. Okay, sekarang ni kalau kita tengok graf, sabar. Kalau kita tengok graf diode tadi, sini. Kamu tengok. Ini current, ini voltage. Okay, kamu tengok. Mula-mula daripada sini kosong, pergi ke sini tak ada current kan? Tiba-tiba ada current yang memuncak macam ni. Betul? Betul. Betul. Sebab apa? Sebab lama kelamaan apabila kita masih connectkan dengan bateri, bila kita connectkan dengan bateri, kita mampu memaksa elektron tu untuk flow. Sebab dia dah gain voltage yang cukup. Okay? Sekarang ni, bak SPM, sampai sini je kamu belajar. Maksudnya no current flow kalau reverse bias. Sorry. Reverse bias di bawah. Sini. Ini forward bias. Ini reverse bias. Okay, syllabus kamu belajar sampai sini. Maksudnya no current flow kalau reverse bias. Tapi kalau kamu ke higher level, sebenarnya dia akan juga flow current. Tapi bila dia flow current kat sini, ni nampak tak ada current kan? Nampak tak? Ini ialah apabila elektron tu dipaksa untuk flow. Oh, ke tepi tu. Ya, dia dipaksa untuk flow sebab dia gain energy yang cukup apabila dia connect dengan bateri tu. Tetapi di sini kita panggil dia sebagai fasa, sebagai tahulah avalanche breakdown. Maksudnya dia dah macam dia breakdown kan, macam rosak macam tu lah. Sir, okay. Sir. Hmm. Contoh reverse bias, sir. Macam dalam kehidupan seharian, sir. Apa contohnya? Sebab kalau apa-apa, kita akan forward bias lah untuk flow of current. Kita nak flow of current. Jadi kita belajar se. Kasar ni macam kesilapan sekejap ni. Bukan. Untuk kamu tahu kenapa dia boleh, kenapa dia tak boleh. Faham tak?
Macam tu. Kamu kena faham. Kita belajar ni untuk tahu konsep. Kenapa bila reverse bias tak boleh? Sebab depletion layer makin besar. Resistance diode increase. No current flow. Macam tu. Okay, boleh. Amira Hafiza, saya menjawab soalan kamu. Yes, sir. Thank you. Okay. Sekarang kita tengok dia masuk the use of semiconductor diode and capacitor in the rectification of alternating current. Ah, inilah kita masukkan dia rectification. Okay, apa maksud rectification? Ini dia maksudnya. The process of converting of alternating current into DC current. Kita panggil dia sebagai rectification. Okay, jom kita tengok. Kamu boleh lagi nak take 2 ke take 5 ke? Take 2 lah, sir. Take 2, okay. Take 5. Take 1 hour. Janganlah. Okay, kita take 5, ha? Okay, sir. Okay, take 5. 10, 20, 10, setengah kita sambung. Kita anda dulu. Boleh, cuba kan? Uish, saya dah sangat jenik. Ding dong, ding dong, ding dong. Mana pentut? Oh, mana dia? Kena rakap nih, guys. Krik. Okay, dah ke? Lagi 2 minit.
Okey. Jom kita sambung. Tapi kita cepat. Bila orang tak boleh ni. Siapa-siapa ada dengan laptop sekarang tak? Ana ke? Ana guna laptop? Siapa guna laptop? Saya guna iPad sekarang. Oh, okey. Guna iPad. Siapa guna laptop? Saya. Kenapa? Siapa? Umi. Umi, tolong convertkan ni jadi PDF. Di mana saya send? Di Telegram. Okey. Sir, boleh dari iPad tu, sir. Ni, saya punya internet tak okey untuk save as tu. Tak tahu kenapa. Saya buka sudah dibuat. Can copy file, dia kata. Tak kenapa dah. Okey, jom kita sambung. Nanti Umi hantar kat Telegram, sir. Thank you. Internet sekali. Okey. Jom kita sambung ialah... Okay, full wave, half wave rectification. Okay, half wave rectification. Tadi saya cakap dua diod ni. Tadi saya cakap sini dua diod kan? Saya tersilap ya. Sebenarnya satu je. Satu diod. Satu diod. Okay, jom kita tengok. Okay ni. Half wave rectification. Okey, jadi kalau kamu tengok half wave rectification, okey, sekarang ni kita tengok sini. Rectification, okey, current kalau AC kan, dia kan harus ulang alik. Sekali, okey, sekarang ni dia pergi A, pergi ke B, dia jumpa button play. Boleh lalu ke tak boleh lalu? Boleh. Boleh. Boleh, dia lalu. Boleh, dia lalu. Pergi D, pergi E. Okey, jadi output dia adalah, okey, sekarang ni kita dia ulang alik pula. Ni kan dia reverse kan. Daripada E pergi D, pergi C, sekarang dia pergi jumpa pause. Boleh lalu? Tidak. Tak boleh. Tak boleh lalu, tak boleh lalu. Maka dekat sini kamu tengok graf dia kosong. Tak ada. Okey, sekarang lepas tu dia patah balik. A pergi B, boleh lalu? Boleh. Boleh pergi C, pergi D, pergi E. Dapatlah graf dia macam tu. Okey. Kenapa banyak kali dia buat? Apa? Banyak kali dia buat? Kali dia buat? Kenapa banyak kali? Kenapa memang macam tu? Sebab input dia ialah AC. Okey, sir. Okey, sebab itulah proses dia daripada AC, graf AC ni pergi ke DC. Boleh? Macam itulah, ini bayangkan ini ialah charger handphone kamu. Kamu nak charge handphone kamu. Jadi ini ialah plug kamu yang dekat rumah tu AC. Bila masuk kamu punya charger telefon tu, sebenarnya dalam tu arus tu pun ulang alik lah. Ulang alik, ulang alik. Dia dah lalu ulang alik. Lepas tu dia lalu transformer lagi. Lepas tu maka dapatlah kamu graf yang macam ni. Lepas tu barulah kamu dapat charge handphone. Itu sebenarnya yang berlaku bila kamu charge handphone sambil kamu main TikTok tu. Oh, boleh. Okay. Boleh. Sekarang kita pergi pula full wave rectification. Okay, full wave rectification dia guna empat diode. Okay. Susunan diode dia kamu kena betul-betul ni terbuka, tertutup. Apa ni? Terbuka, playnya terbuka, lepas tu tutup sini, tutup sini. Okey, jom kita tengok. Sini dia pergi warna merah dulu. Ni warna merah dulu. Oh, forward bias. Dia pergi sini daripada P. Pergi sini, pergi sini. Dia pergi mana? Dia pergi A ke dia pergi B? B. B pandai sebab button play kat sini kan? Dia pergi B.
Okey, lepas tu dia pergi sini. Dia pergi sini, yeah. Dia pergi sini. Dia pergi sini, dia pergi sini, dia pergi sini. Okey, dekat sini dia akan pilih pergi sini, D. Lepas tu dia pergi D. Eh, sorry, sorry. Dia pergi D, dia pergi bawah ni, lepas tu dia pergi Q. Boleh? Eh, bukan tak terkenal. Okay, sekarang kita, daripada sini pula. Biru, warna biru. Pergi sini, dia pergi sini, dia pergi sini. Dia pilih pergi C. Lepas tu pergi sini, pergi sini, pergi sini. Pergi sini, pergi sini. Dia pergi sini. Okay, boleh? Untuk exam ada yang suruh kasih label kan? Ada, ada, ada anak. Mai, mantap ber. Jadi kamu ingat eh, dari sini. Dia pergi sini. Itu bayar dia pergi. In the first pergi button play. Sini, pergi sini. Pergi resistance. Pergi sini, pergi sini, pergi sini, pergi D. Lepas tu turun bawah, pergi ke Q. Betul, okay. Kenapa dia tak singgah? Kenapa dia tak pilih sini? Pandai soalan tu. Kenapa daripada sini, kenapa dia tak pilih sini kan? Kenapa dia pilih sini? Betul? Betul? Sebab kalau dia pilih sini, jalannya sama nanti. Karena ni pandai, dia akan pilih the shortest resistance yang dia boleh lalu untuk sampai ke sini. Jadi sebab tu dia pilih sini. Dan dalam engineering, dia akan letak macam mana diode ni dengan diode ni sebenarnya ada value dia. Dia akan letak berlainan value untuk current tu lalu. Macam itulah. Boleh? Okey, saya boleh saya. Boleh sudah. Okey, kalau boleh. Kalau boleh, kita masuk satu lagi. Lepas tu kita tengok contoh soalan. Kena tengok soalan sebab nanti aku tak faham. Capacitor in smoothing direct current. Okey, capacitor in smoothing direct current. Okey, kamu tengok sini smoothing half wave rectification output. Smoothing tu maksudnya dia nak current tu lurus. Boleh-bolehnya lah. Okey, daripada graf asalan macam ni. Ni graf asal tadi kan? Betul? Okey, kalau kamu tengok, kamu kena perhatikan kapasitor ni mesti paralel dengan R ni. Dia mesti paralel. Kita sambung paralel, secara paralel. So apa yang berlaku ialah kapasitor ni, apa fungsi kapasitor? Fungsi kapasitor. Apa benda? R tu apa? R tu resistor. Oh. Apa fungsi kapasitor ialah store charge. So dia akan discharge and discharge. Okay. Jadi di sini kita tengok. So di sini capacitor is charging. Maksudnya di sini kan macam ni kan? Naik kan dia? Betul, naik. Jadi di sini current lalu di capacitor, capacitor tu akan charge. Lepas tu bila turun, patutnya tak ada current kan kat sini? Kosong kan? Betul? Biasa. Okay, tetapi ada current lalu sebab charge elektron daripada dalam capacitor tu akan mengalir pula. Sebab itulah ada. Lepas tu dia kumpul elektron tu, lepas tu sepatutnya tak ada current, dia akan supply elektron tu macam tu. Sehinggakan apabila kita tengok graf tu, nanti graf tu akan menjadi macam ni, garis lurus. Smooth lah. Boleh, instead of dia bound macam ni. Boleh? So, kenapa lah kalau ada kosong situ tu? Bayangkan charge kamu charge handphone kan? Masuk tak masuk, nak ke tak nak? Oh, tak mahu. Kan charge, lepas tu time dia dekat bawah ni. Time dia, okay, bayangkan handphone kamu eh. Dia charge, tak charge. Jadi kamu nak handphone kamu macam tu, mesti dah tak nak kan? Kamu mesti nak di charge je kan?
Itulah fungsi kapasitor. Boleh? Oh, boleh. Ya. Okey, lagi satu. Kapasitor ni, kalau kamu ada kipas, tiba-tiba kipas kamu tu slow. Dia bergerak macam lambat lah. Macam lambat. Itu kamu boleh tukar kapasitor. Sebab dia, kapasitor tu dia dah tak mampu dah untuk mensmoothkan current tu. Sebab tu dah kipas kamu tu berputar lambat. Oh. Ya, yeah, macam tu. Sir. Faham, yeah. Sir. Walaupun yeah. masuk cas tu gara-gara itu ke? Macam mana Umi? Sorry tak dengar. Anu, contoh kan kalau kita cas phone, sikit-sikit ha? Masuk. Lepas tu tak masuk, lepas tu masuk tak masuk gitu. Ada kena-kena dengan ni lah. Ya, yeah, betul. Sama ada kamu punya sebab tu kamu first kamu tengok charger kamu tu dulu. Mungkin sebab ini ataupun board dalam kamu punya handphone tu rosak. Dia punya board dalam tu, IC board kita panggil. Takut dia punya receiver IC, dalam IC board tu ada pula kapasitor dia sendiri, ada pula resistor dia sendiri. Takut yang dalam tu pula rosak. Macam tu Mi. Jadi kalau masalah itu berlaku, kamu tukar dulu charger. Kalau charger okey, maksudnya charger kamu lah. Dia punya kapasitor charger tu lah yang rosak. Okey, boleh menjawab soalan? Sir. Menjawab. Sir, ya. Dalam handphone tu sir ada kapasitor ke? Ada, dalam handphone kita ada. Dalam earphone. Earphone. Dalam earphone tak ada. Oh. Dia mau ganti okay. Saya punya. Nanti kalau kamu jumpa earphone rosak ke, charger rosak ke, kamu cuba buka. Mesti kamu nampak transformer. Kapasitor. Okey, kenapa sekarang dulu laptop gemuk-gemuk, sekarang laptop kurus-kurus? Kenapa? Senam macam dia bersenam. Dia berdiet. Dia glow up. Dia glow up. Dia glow up. Okey, kerana komponen lama kapasitor tu kamu tengok yang saya tunjuk gambar tadi kan, tu komponen lama. Kalau lama lagi daripada ni, semua besar-besar. Sekarang ni, dia dah makin kecil. Pak ni kecil, transformer jadi kecil. Untuk contohnya, ada iMac yang kurus tu kan? Yang kurus tu kan? Komputer yang kurus tu, dia lagi kecil kan lagi komponen-komponen ni. Itulah masalah. Ha, besar ke kecil? Apa Mira? Ada bezanya kah dia punya kelebihan kah besar kecil tu? Oh, beza dia adalah inilah cost production untuk lebih efficient. Macam tu. Itu salah. Melajukan kamu punya tu. Mana tadi? Umi? Terima kasih Umi. Sama-sama. Okey, jom kita tengok contoh soalan. Contoh soalan tutorial 9.2. Nak buat objektif ke nak buat subjektif? Subjektif. Okey. Paper 2 section A. Figure A shows an arrangement of apparatus to study the conductivity of semiconductor diode by a student. When the switch is closed by the student, the bulb does not light up. In the space below, draw a circuit diagram in figure A. Macam mana nak draw ni? Sekarang ni, keyword dia ialah does not light up. Maknanya, diode ni reverse bias ke forward bias? Reverse bias. Okey, jadi kamu kenalah lukis reverse bias. Okey, reverse bias. Okay, kamu lukis ni switch. Okey, reverse bias. Okey, ini ada diode. Reverse bias tadi macam mana? Ini ada bulb. White. Okey, N type connect dengan? Negatif. N type dengan positif. Macam ni kan? Ya. Yeah.
Ya, betul. Macam ni. Ha, itulah jawapan dia. So, tadi Ana tanya, suruh kena lukis ke apakah? Ha, ni satu soalan kena lukis, Ana. Okay, ni boleh. Boleh faham? Okay, okay, next. Sir. State the characteristic of the diode causes the bulb does not light up. Ha, apa benda? Characteristic yep. of the diode. Overlap tu. Ha, apa karakteristik dia? Dia punya depletion layer-nya. White. Semiconductor pula dah. Kejap eh. Okay, kamu try jawab dulu jawab sampai soalan tiga. Kejap eh. Saya nak pergi tandas sekejap. Okay, so apa jawapan dia? State the characteristic of the diode causes the bulb does not light up. White depletion layer. Okay, white depletion layer boleh ataupun the diode is in reverse bias. Boleh juga. Oh. Yeah, state the correction should be done to the connection of the circuit in figure A to make the bulb is light up. Apa correction dia? Test terbalik dari sebenarnya. Okey, kasi terbalik dry cell boleh lagi? Kalau taklah. Kamu cakaplah connect the p type connect the n type of the semiconductor diode with positive ke negative terminal. Terminal of the battery. Okey, boleh. Boleh. Okay, kita tengok SPM 2008 pula. Diagram 6.1 and 6.2 shows two circuit with identical component. Each circuit contain an ammeter, a cell and a semiconductor diode. Give one example of a semiconductor material. Apa contoh semiconductor material? Silicon. Pandai. Observe diagram 6.1 and 6.2 state the difference between the connection of the diode. Okay, saya nak panggil orang nak jawab. Yang diam-diam tu Aiman Izzuddin. Jawab soalan nombor dua ni. Yes, sir. Jawab soalan nombor dua ni. Ni, observe diagram 6.1 and 6.2 state the difference between the connection of the diode. Jawab nombor satu yang ni. Aiman Izzuddin? Jep se. Okay, sementara Aiman fikir nombor dua, saya nak siapa lagi ni? Luqmanul Hakim. Tengok diagramnya, saya nak tengok tu. Macam mana? Boleh tak? Aiman and Luqmanul. Apa jawapannya? Aiman, the connection of the diode. Macam mana nak jawab soalan ni? Ni diagram dia tak nampak.
diagram 6.1 se kosong ampere, tidak current mengalir. Kalau diagram 6.2 dia 2.5 ampere. Ampere. Okey. Okey, terima kasih Lukmanul. Okey, ah Ana, boleh terima tak jawapan Lukmanul tu? InsyaAllah boleh. InsyaAllah boleh. Dah lupa sudah nak jawab soalan ni macam mana? Mana boleh jawab nombor? Kena jawab higher ataupun lower kan? Ya. Ha, jadi Lukman, kamu betul sudah kamu cakap sini tak ada jagaan 6.1, tak ada current, 6.2 ada current kan? Okay, the way you jawab, you kena jawab the reading of emitter macam ni. Reading of the emitter in diagram 6.2 higher than ya 6.1. Bukan itu compare kah? Yelah ni compare lah ni. Dia bilang objects. Ataupun tapi still tak boleh nombor juga. Kalaupun dia suruh apa difference kan? Kamu cakap macam ni ataupun diagram 6.2 has current flow while diagram 6.1 no current flow ataupun macam tu boleh. Ataupun macam ni. Emitter reading 6.2 macam mana? Diagram 6.2 has emitter reading while diagram 6.1 does not show emitter reading. Boleh juga. Tiga lah boleh. Boleh? Kamu semua? Boleh. Boleh, sir. Ataupun 6.2 show emitter reading while 6.1 does not show, kamu tulis baik-baik emitter reading. Okay, mana Aiman ni? Saya menunggu dia ni. Boleh tengok diagram ni ke apa? Boleh. Connection of the diode, boleh ke tak? Perlukan, okay. Dia punya difference 6.1 tu reverse bias. 6.2 forward bias. Okay, pandai. Jadi ayat dia ialah diagram 6.2 diagram 6.1 is reverse bias while diagram 6.2 is forward bias. Pandai. Okay, give two reasons that cause the difference between the reading of the emitter in diagram 6.1 and diagram 6.2. Fazli Nail. Current flow kah? Bagi satu reason kenapa ada difference between the reading of the emitter. Dia punya depletion ke saya? Itu ke saya? Apa ayat penuh dia? Diagram 6.1 F thin depletion layer then apa sah? Apa cerita ayat kamu tadi tak dengar? Diagram 6.1 have thinner depletion layer then diagram 6.2 balik have... 6.1 bigger lah, dia tak ada elektrik kan? Okay, yang nombor dua, siapa nak jawab? Yahya, apa sebab lagi satu? Current flow betul ke? Current flow lagi? Macam mana ayat kamu? Current flow, jap. Okay, selain current flow, sebab dia kata reading of emitter, dia nak sebab lain, apa? Selain depletion layer, apa kaitan di depletion layer dengan apa tadi saya cakap? Apa tu? Selain untuk ujah depletion layer, selain depletion layer, apa kaitannya lagi? Dengan satu perkataan bermula huruf R. Resistant.
Yeah, thank you. Resistance. Resistance of diode mana yang besar? 6.1. Yeah, 6.1 berbanding 6.2. Boleh ya, ya? Boleh, sir. Okay. Yang ini saya nak suruh Duhai. Nur Azliani. Based on the diagram answer in 6B and 6C, what is the function of the diode in this circuit? apa fungsinya? To allow current to flow in one direction. Okay, itu jawapannya. Terima kasih. Sama-sama. Okay, itu sahajalah untuk hari ini. Ada soalan lagi? Tiada kan? Tiba-tiba kan? Tidak. Tanya, ada soalan? Tak ada kan? Seperti. Buat tutorial ni ya. Tutorial 5.2. So, kenapa jawapannya resistance tadi ya? Sebab sekejap Okay. Sebab Yahya, bila besar depletion layer tu, resistance makin besar kan? Betul? Betul. Okay, betul juga jawapan kamu tu. Kamu nak cakap pasal current lalu dan current tak lalu kan? Tapi dia dah mention dalam soalan. Dia kata give two reason that cause a different the reading of emitter in diagram 6.1 and 6.2. Faham? Faham. Okay. Okay, kalau ada soalan? Tak ada soalan? Tidak. Kalau tak ada, kita habiskan kelas lah. Sebelum kita habiskan kelas, okay, macam mana idea untuk Google Meet dengan video tu? Macam mana semua? Kita nak try satu kali kelas? Ya, try hari Jumaat se. Lalu se. Hari Jumaat tak boleh, hari Jumaat kita nak bincang. Jadi memang kena Google Meet lah. Oh. Kalau macam begini pun best se. Macam mana? Macam Naomi? Macam sekarang ni se. Best sebab boleh tanya depan-depan eh? Betul. Okay, tak apa. Minggu depan kita cuba satu kelas. Macam tu. Kalau okey, okey. Kalau tak okey, kita bincang balik lah. Boleh semua? Boleh. Macam mana tu, sir? Okay, lama masuk. Okay, macam ni. Idenya, ada beberapa student, dia tak data tak mencukupi untuk Google Meet. Macam se-Google Meet sekarang kan 1 jam macam tu kan. So, macam kelas lain nanti perlukan data juga macam tu. Okay, jadi idenya ialah serahkan video, lepas tu se-post dalam grup Telegram, 30 minit pertama kamu tengok. Lepas tu, sebagi juga contoh soalan, suruh kamu buat macam tu lah. Lepas tu, 30 minit terakhir, saya akan buat Google Meet untuk kamu tanya soalan lah daripada video tu kalau tak faham ke, kalau tak boleh jawab soalan ke, macam tu. Sebab concern saya ialah data, ada beberapa student yang ni dia susah data kan, so kesian lah. Oh, okay. Okay, tapi kita try dulu satu kelas minggu depan. Hari Jumaat ni kita bincang tutorial chapter light. Boleh? Boleh. Okay, baca doa Zuhair. Zuhair. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asinal insana.